Kesihatan Pekerjaan Binaan 2022 yang berkuat kuasa Jun ini bakal meningkatkan tahap keselamatan dan kesihatan di tempat kerja. Ia antara lain menetapkan majikan harus menganalisis risiko di tempat kerja selain wajib melantik penyelaras keselamatan kesihatan. Sebelum ini tidak ada. Sekarang syarikat-syarikat yang lebih 5 orang pekerja atau ke atas wajib melantik seorang penyelaras OSH. Dan sudah tentu kita juga dalam pindaan tersebut menambah baik peruntukan-peruntukan tentang pegawai OSH. Beliau turut memaklumkan 13,000 pekerja bakal mengikuti program latihan pertolongan cemas kesihatan mental pekerjaan di seluruh negara tahun ini. Inisiatif bermula Februari lepas akan memperkasa amalan keselamatan dan kesihatan di tempat kerja. Setakat ini, 4,000 pekerja telah mengikuti program berkenaan.